Sure. Of. No, tapi nasi nolak tu dia tengok. Enggak. Nolak tu dia. Nanti dia tiba. Minan nolak berstok. Nolak. What? To. Do. Kun. S belum kun ke L. Hes. Kun ke Hes. Hashi. Look. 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 Ampu. Minara sun tetanu. Sarahan. Her. Kun ke her. Her. Hiar napa nggak hejnya empat tambah enam nano mai minan nanti fit kan ke fit kan ke f kan ke fat sorfil kan ke fil l bele minan nak kembal kan minan nak sebut tele it ka kiri kanan belanga in English deh like pun ke like nak apa L I K E mil kan ke left taruh F left nanti minan lebar stop nana di miss my bar stop no. Terus kan ke S. Hes. Kun. Mus. Kan ke hes. Si. Si. Muti benar sana lah. Lok. Kan ke lok. Iya. Kamu pernah diam untuk kalian lok. Oh, the you. Lok. Mudah. Tuh. Kawinan lo tu dia ada I M T. Kan kering. I bet lo tu di le I G H. Napa nggak I? Nah, ada lo tu diam. Nah.